Tolonglah buka mic. Tolonglah buka mic. Kau laki ke perempuan ke kau buka ya mic? Ya Allah, kenapa? Ya Allah. Jadi tahu sini semua dah berpunya. Tak ada nak try. Pasal lagi lagi ni semua perempuan masuk. Play macam malam semua laki. Hai abang. Alamak. Suara macam kat orang lagi taik siap. Assalamualaikum and welcome back to my channel, Dira Ira. Ira nak ucapkan selamat hari raya, maaf Zahir dah batin. Okay guys, untuk hari ni Ira akan pura-pura pakai gambar orang, tapi sebenarnya tu gambar Ira. Okay, Ira buat suara yang tak kena dengan gambar tu. Okay, macam mana Ira terfikir untuk idea ni? Okay, sebenarnya sesetengah orang dia letak gambar tapi bukan gambar dia. Ha, so ada yang salah guna. So memang tak patutlah kalau macam ni. Kata ni Ira just nak tunjuk dekat korang macam mana random tu berhadapan dengan orang macam ni. Jomlah start. Wow. Onlincan, mana Onlincan? Ni laki ni tu, dia pakai gambar perempuan. Bapa, eh, tak baik tu fitnah gambar perempuan. Dosa. Dalam bulan Ramadan. Hey you, can I get it? Awat? Awat hang pakai gambar perempuan hang laki hang tu hang laki. Tempuang hang. Hang cakap betul-betul ni. Han, tu tak betul. Oi. Aduh, dia betul. Han, aku laki. Nampak tak lagi? Kau baku lah tu. Ready cepat. Setuju tak? Kenapa nak ngorak ke? Tak. Tak apa. Clear. Tak, saya mak cik. Aduh, kau. Okay. Hello. Apa nak mic? Cakap je lah mic. Nak segan buat apa? Kenapa eh? Hello, Hang. Tengok mana dia? Hang, tengok pasal apa? Oh, dia ke? Aku pening ni. Hey! Hang, umur berapa? Umur... Entah. Alah, risau ke? Akak nak ngorak? Risau lah. Ada info tau. Akak tak jumpa lagi info ni. Info? Haa, akak suka info. Akak pro info je, dek. Ya ke? Haa, tak ada info tak hidup, akak. Baiklah, siap. Akak tak tua mana pun. Baru 28. Muda lagi, kan? Muda. Muda, tapi akak nak cari boyfriend umur 22. Aduh, mana boleh macam tu? Dia jatuh, suka jumpa di tangan sembilan. Ha, ni ada info kak? Mana? Akak nak. Terima kasih banyaklah, adik. Ni sayang ni. Kuasa kak? Tuh, rakat tak ada muk pun nak kak Hang. Sayang sebagai adik. Meh, teman kak seorang meh. Kita sebu meh. Aku nak pergi insta tu. Aku takut tu. Hello. Awak main tak awak? TV buka lah mic. Mainlah main tu berkomunikasi. Ha. Akak buka mic lah kak. Kan senang lah. Tek. Cik B dia pakai iPhone lah. Kau tengok nombor satu. Tak apalah kak. Alah kita orang bukan ni. Alah pun lah. Main game je kak. Ya Allah kak. Tak apa-apa lah kak. Tak apa, kita tak mengetahui kan? Nanti senang nak kita, apabila kita turun dekat power plane, dia akan memang war. Tak tu kita berkomunikasi tu penting tau, nombor pertama. Power plane ni dah lepas lagi leh. Oh, dah lepas tak? Tak, macam tu kita je. Okay, satu hari, yelah tahulah suara lelaki. Alkum. Kan kita lah. Kan ni. Betul. Betul.
kan? Cibi lelaki kan? Tahu dah. Tak laku. Baby. Ya Allah Akbar, takut korang urat siap. Tahu akak lelaki kan? Kau tak nipu ke? Kita tahu. Jahit. Hello, hello, hello. Hello. That's 1, 2, 3. Kenapa kena kata? Tak, I say. Abang, tepat sini, bang. I takut ni, bang. Ya Allah. Tumpak. I sedang tau kat sini. Sorry lah. I sedang buka mic. Ya Allah, rosak. Ya Allah, lindungi aku, ya Allah. Ya aku lep. Bagus, satu doa. Eh, I segan ni, I takut ni datang kat I. Tolong carry I, sayang. Ya Allah. Ya Allah, pukul atas aku, ya Allah. Udah apa tu? Ya, cek ni, senyap. Tadi, you suruh I buka mic. I dah buka dah ni. I tahu you minat I. I tahu you tengok profile I. I cantik, okay? Ah, I perasaan tanah je lah. Perasaan tanah je lo. I suka lelaki yang pujuk I buka mak. You orangnya. Allah, kenapa perempuan ada aku? Agak. Ila agaknya agak. Ya Allah, dia batu dah. Kak, dia gak apa sangat kak. Sikit-sikit je kak. Jantin ni perempuan ada aku ke? Kak, kak. Jangan kak. Jangan kak. Kak, jangan pedik kak. Oh, aku tak boleh lupa serangan ni. Sabar sak nak mumpah. Ai datang tau. Ai selamatkan ni seorang saja. Aduh. Boleh, boleh. Aku pun lah rasa ku ya Allah. Kita tutup pintu. Singgah ke? Dah senyap lah weh, tolonglah. I pandai ambil Pak Haji tau. I rasa I boleh carry you all. Tengok I dah angkat nombor 4 tu. Baiklah kak. Eh, jangan bagi kakak. Kamang bot bagi kakak tau. Bot, bot bagi kakak tau. I don't care. Eh, shut up. Dekat belah sana sini. Ada-ada sini, sini ha. Sini. Sebelum korang nak sambung boleh tengok video ni, Ira nak bagi tahu dekat korang macam mana nak join giveaway. Okey, yang pertama, awak kena subscribe channel Dira Ira and like video ni. Yang kedua, awak kena share video ni dekat IG story, lepas tu kena tag Dira Ira. Okey, yang ketiga, awak kena follow IG Dira Ira and TikTok. Ha, lepas dah buat semua ni, barulah awak kena komen dekat bawah. Dan senang kan? Okey, jomlah sambil tengok video ni. Mic, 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 mic. I'm Mike. Sawadiha. Mike. No. Hello. Ah, mantap. Ah, hello. Mantap begitu bah. Mantap bah. Satu lagi. Eh, buka sejak. Buka je. Hai abang. Abang sihat? Budak kecil mana pula ni? Itu gambar I lah. Mana ada budak kecil? Eh, ye! Papa suara dia macam budak. I tak suka lah orang panggil I budak kecil. Okay. Umur berapa? Sekejap. 28. 28? Haa, kenapa? Ada masalah. Mana punya budak ni? Abang ada gorak saya ke kalau muka saya cantik? Ah. Apa gorak-gorak ni? Ya, yeah, abang dah kahwin dah. Ah, astagfirullahalazim. Minta maaf abang saya lagi. Bang, nak main tak ni bang? Siapa yang bersuara ni? Cibi. Oh ya. Yeah. Cibi duduk kat luar lagi taip ke? Ya. Yeah. Wanjak ke? Wanjak? Wanjak? Buka mic, bos. Penat tu lah Marin nak buka mic. Dah atas sama je suara macam ai. Suara macam ai. Tak
takut sen. Bang, bang. Cepatlah bang. Cepatlah bang. Tahi, tu lah. Tak apa, saya kira sampai hujung nyawa saya. Normal lah. Dia duduk lorong je taip bang. Ya, yeah, saya. Nak lepak mari kat sini. Saya tahu dia datang tempat dia. Nak selfie boleh. Tak nak selfie, nak buat video. Wajak. Abang, abang cek profile saya ni. Kenapa? Muka saya lah tu. Aje gambar kat mana rembat. Hai, wow. Hai awak. Siapa ye? Bro. Tak tahu dah, aku tak kenal, rembat aje. Eh, bukan aku, aku bukan aku rembat. Aku anak macam dekat tu. Dah orang nampak Allah. Ada orang rembat. Tahu aku kot. Aku kot. Gurau je semasa di. Mana? Rasa kenapa tak awak tak nak pakai mic ni? Ke memang main off mic? Tak buka je. Buka-buka suara lelaki. Buat tu. Serius, ha, serius. Tak tahulah serius ke tak. Aduh. Hebat tu. Dia main sambil tarik. Gila. Aku dah lewat hidup. Aku dah lewat hidup. Lagi. Memang manisnya kenangan. Manisnya kenangan. Saat besar. Ambo. Dan setakat ni tak kuasa lagi nak ngorak-orang. Betul. Oh, banyak sangat ni. Banyak sangat ni bukan aku minta. Aku minta 30 dah bulu, pak. Kata 40 tu. Kacau aku. Oh, apa? Ada double aku waktu ni. Apa dia pula suka tu? Dia ni. Macam tu tu. Ah, sini tu. Ya Allah. Ya Allah. Aku terima gila tu dengar gitu. Satu tu. Satu tu aku gila. Astaghfirullahaladzim. Dia tidur gelap macam tu tu. Ya Allah. Malu lah. Ui, aku yang rasa. Aku yang rasa apa dia dah suka gitu tu boy. Serius lah tu. Sorry, I malu sikit. Sorry lah, I tak biasa bercakap dengan orang. Okay. Tapi suka tu. Boleh tahu lah sebab aku dah lila suka. Romang suka lah. Ingat siapa yang suka tadi tu. Yo, aku boleh boleh go tu. Dia suka dia. Tak apa. Okay. Mati dah. Tak apa, santai. Ajak kawan ke? Ajak lah habis-habis pun. Ajak je eh. Aduh, ketuk lah suara saya dah dia cakap dengan lelaki. Dah free. Tentu itu je. Bawang ke gani? Astaga. Tu kawan saya. Guys, kali ni Ira terjumpa random yang marah Ira guna gambar lain sedangkan tu gambar Ira. Dia ingat Ira budak. Hello. Cakaplah. Tak cakap kena kick tau. Segan-segan lah. Lelaki juga ni. Aku dah faham sangat lah. Cek macam ni. Alah lelaki. Ini gambar je letak perempuan ni. Hello bang, nak join bang boleh? Ha, aku dah agak dah lelaki. Ha, itu gambar tak sama siapa. Alah. Hello, assalamualaikum. Buat suara hai pula kau. Hello. Eh? Suara betul pun cakap buat suara? Huh?
Alah, kau suci lagi. Jangan buat dosa. Tak pernah. Yelah, abang ustaz, saya minta maaf abang. Saya janji saya tak buat lagi. Saya tak ingin lagi. Konten tak jadi. Umak ni pun. Kak dah dapat info ke kak? Laki ke perempuan? Nak dengar suara? Alah, tak payah malu-malu dia. Posting sikit kak, posting sikit. Posting lah kak. Tak apa kak, tak apa. Tuh, apa dia? Masuklah. Tuh, apa lagi? Ui, baiklah kak. Akak sporting kak. Akak cakap dok kak, akak malu-malu. Janganlah pasal. Alah, marahlah kak ni. Oh, yelah. Kita masuk, ya. Senyap pula. Tadi suruh buka mic. Oh, okey kak. Apa yang marah kak? Yelah, sebab tu akak tak nak buka mic. Suara akak macam ni. Tidak, akak marah saya kak. Tak, suara akak memang macam ni. Apa kak, kena main kak? Tak apa, akak tak marah orang pun. Hey, what happened? YouTuber. Kau yang buat YouTuber tu kan kau kan? Saya peminat kau ya kau. Kau jom lah minta tu gaming kami kau. Okey. Main dengan peminat. Ya, akan main dengan peminat. Ya. Kau kenal tak akak ni? Ira, Kak Ira. Adakah ini Kak Ira? Ya, Kak Ira. Cuba buat suara dia sikit. Aku dapat jumpa TikTokers ya. Hello. Tak saya tu je letak ni. Betul tu. Ya Allah weh. Ya Allah. Betul gila. Ya pun. Akak saya tengok konten akak.